Ya, assalamualaikum guys. Okay, hari ni aku nak pergi ambil ikan dengan kora postmon yang aku dah order. Dan sekarang ni pukul 3 pagi kot lah nak pergi. Eh, sebab order pakai bas kan. So asal ni driver pun dah on the way. So now jom kita gerak. 3 hours later. Can you move along? I'm all out of time. Okay guys, barang dah ambil dah. Jom kita unboxing guys. Kita sampai rumah, kita unboxing. Let's go. 5 minutes later. Okay, yang ni untuk makro algae, iaitu brand Brightwell Perrin. Botol saya pecah, so saya boleh gantikan yang baru lah. Okay, next, yang ni temperature monitor untuk cek suhu lah. Lepas tu dia kalau nak letak kipas ke apa, dia akan automatic off sendiri dan dia akan on sendiri lah, macam timer gitu. Okay, untuk yang ni pula makanan untuk ikan, ikan-ikan Nemo. Lepas tu untuk anemon, yang ni warm lah, bukan makanan macam pellet biasa tu. So kena letak dalam peti ais untuk sejuk lah, supaya tak rosak. Okay guys, sebelum kita masukkan ikan baru ni ke dalam tank, kita kenalah acclimate dia dulu. Sebab apa untuk acclimate ni? Sebab untuk kita samakan air, parameter air tank kita dan juga air daripada tank seller. So ni untuk elakkan daripada ikan stres, ikan terkejut dengan air yang baru, parameter yang baru. So untuk stabilkan dia tu, kita kena masukkan sikit demi sikit air daripada tank kita ni ke dalam bekas ni, untuk samakan, untuk stabilkan parameter air tu.
Okey, untuk barang-barang ni aku gunakan hose biasa aja. Lepas tu aku guna pelekat kaca ni dan satu bekas untuk letak ikan baru. So dekat bahagian hujung ni aku ikat tapi tak kejap sangat, ikat biasa-biasa saja. Lepas tu bolehlah kita mulakan titiskan air daripada tank aku ni ke dalam bekas. So cara untuk nak sedutkan air ni macam mana? Sedut je cara minum, sedut dengan laju, lepas tu lepas. Jangan sedut terus minum, lepas lah. Okay. Alright, bila semua air dah settle, air pun dah mula keluar sikit demi sikit. Dan dekat sini kita boleh biarkan dia selama 20 minit ataupun 30 minit. Jangan terlalu cepat, biar lama sikit tak apa. Alright. Lepas tu kita boleh masukkan ikan Nemo ni sekali dengan air ni ke dalam tank. Okay guys, sampai di sini sajalah video aku dekat sini. Dan thanks support my channel guys. Jangan lupa tekan button subscribe dan juga like. Dan thanks support my channel guys. Dan stay tune untuk for the next video. Aku akan update lagi perkembangan dia macam mana, insyaAllah. Assalamualaikum.